Ha, maintain. Smart. Maintain. Aku ambil gambar. Okey, sekejap. Dah habis zoom shoot. Okay. Lagi zoom ke kau rapat-rapat. Yep. Terus setting. Asyik setting motor kasih rentong. Terus. Moga 2024 ni dua kali rezeki selalu bersama Aziz Kun. Masih padu-padunya. Ya. Yeah. Alright guys. Santai dulu. Ha? Okay, gambar 1, 2, 3
Peter dapat full motor dulu ni. Dia kena macam ni lah. Ni original lah, 2.8 memang potret. Satu lagi ni pokok lagi lagi kau-kau lah. Tambah lagi dia. Sempat tu. Sebab boleh kena power tu saja dah. Terus kan, tadi dia hilang kan ni? Tak cakap banyak, lagi yang dulu ni. Potretnya lagi, lagi banyak kan. Oh dia kalau muka muka orang lagi ah, dia terus so, okay. Okay. Alright smart. Apa tu jatuh? Hilang tak cantik lah ni. Tak ada kau cabut lu. Tapi belakang ada orang tu masalahnya. Nampak, nampak juga ah.